Assalamualaikum dan hola. Nisa kat sini nak bawakan anda beberapa berita menarik berkaitan perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Selang seminggu selepas Mobile World Congress 2014, dilihat pelbagai syarikat telah mula memperkenalkan produk-produk mereka untuk pasaran Malaysia. Pada minggu ini, Nokia telah melancarkan Nokia X untuk pasaran Malaysia sekaligus membawa telefon pintar pertama berasaskan Android daripada Nokia untuk pengguna tempatan. Di Malaysia, telefon Nokia X ini akan dijual pada harga RM399. Nokia X Plus dan juga Nokia XL dijangka akan menyusul pada suku kedua 2014 ini. Selain Nokia, pada minggu ini, pihak Sony telah mengadakan acara media khas untuk memfokuskan media di Asia Tenggara. Melaluinya, mereka telah memperkenalkan beberapa peranti baru termasuk Xperia Z2 dan Xperia Tablet Z2 yang akan ke Malaysia pada bulan April kelak. Sony Mobile juga bakal membawa Xperia M2, Xperia T2 Ultra dan juga Xperia Z1 Compact ke pasaran Malaysia bermula bulan April ini. Di Malaysia juga, pada minggu ini, pihak Digi telah memperkenalkan sokongan rangkaian 4G LTE untuk pengguna telefon pintar di samping turut memperkenalkan pakej baru untuk langganan prabayar mingguan. Facebook pula pada minggu ini telah memperkenalkan aplikasi rasmi Facebook Messenger untuk pengguna Windows Phone sekaligus memudahkan mereka menghantar dan menerima mesej daripada rakan-rakan lain. Di samping itu, Facebook turut mengumumkan antara muka newsfeed baru yang akan diperkenalkan kepada semua pengguna secara berperingkat. Apple pula pada minggu ini telah mengumumkan CarPlay yang membolehkan pengguna menghubungkan peranti iOS mereka ke beberapa sistem inforia kereta dan mengawal beberapa perkara seperti aplikasi pemetaan dan Spotify menggunakannya. Microsoft juga turut tidak ketinggalan di mana pada minggu ini mereka telah memperkenalkan sokongan Skype berasaskan web melalui integrasi kepada Outlook. Dan akhir sekali bagi mereka yang meminati permainan aksi, pihak Ubisoft telah mengeluarkan tarikh rasmi untuk pelancaran Watch Dogs pada 27 Mei kelak pada PlayStation, Xbox dan juga komputer Windows. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amans. Jangan lupa langgani saluran YouTube kami dan layari laman amans.my untuk pelbagai berita teknologi yang menarik. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!